Bismillahirrahmanirrahim. Hari ini kita menyambung lagi pelajaran shalah mengenai dengan masih lagi menyempurnakan jenazah, tapi ini ada beberapa hukum yang berbangkit mengenai dengan jenazah ini. Oke, kita lihat sana. Yang pertama, ada beberapa pertanyaan kepada orang-orang ramai mengenai dengan yang pertama, tidak tertunai fardu kifayah jika mayat itu disembahyangkan oleh perempuan selagi ada lelaki atau kanak-kanak lelaki yang memais di tempat menyembahyangkan itu. Ini soalannya, macam mananya? Macam mana kalau perempuan jadi imamnya, menyembahyangkannya? Kalau perempuan jadi imam untuk menyembahyangkan mayat tidak tertunai. Kenapa? Karena masih ada laki-laki di luar sana di luar rumah itu, ataupun kanak-kanak yang memais. Artinya selagi ada laki, selagi itulah lelaki yang mengimamkan, bukan perempuan. Artinya kalau perempuan tidak tertunai fardu kifayah. Yang kedua, masalahnya laginya, wajib ke atas perempuan menyembahyangkan mayat dan tertunai pada fardu kifayah jika tidak ada lelaki atau kanak-kanak lelaki yang memais di tempat menyembahyangkan mayat itu. Ini baru boleh. Kalau langsung ada laki-laki, seorang pun dada, baru perempuan yang mengimamkan mayat itu. Langsung dada ni, kali-kali dada laki-laki. Kalau seorang ada laki-laki, tidak boleh tu. Ini pastikan langsung dada laki-laki. Tapi belum ada cikgu pernah melihat ataupun mendengar pasal di dunia ini masih lagi ada laki-laki, dan di sekeliling kita ini pun indah sunyi ataupun mestilah ada laki-laki itu. Kemudian yang ketiga, wajib hukumnya mendahulukan sembahyang mayat daripada menanam mayat. Artinya kalau biasanya tadi lihat, kalau sudah orang meninggal ni, mula-mula sekali apa? Dimandikan kan? Selesai dimandikan, dikafankan. Sudah selesai dikafankan, baru disembahyangkan. Baru yang terakhir menanam mayat. Jadinya hukumnya wajiblah dulu sembahyangkan dulu. Lepas dia dikafankan tu disembahyangkanlah dulu. Itu wajib. Barulah ditanam. Kemudian yang keempat, jika mayat itu ditanam sebelum ia disembahyangkan, maka hukumnya berdosa. Semua orang yang wajib, yang fardu kifayah ke atas mereka menyembahyangkan mayat itu, dan dalam hal ini adalah sah menyembahyangkan mayat yang di dalam kubur sesudah ia ditanam, dan tidak harus mayat itu digali. Artinya sana jika mayat itu ditanam dulu, ditanam baru disembahyangkan. Terbalik, patutnya lepas dimandikan, dikafankan, disembahyangkan. Ini dimandikan, dikafan, ditanam dulu baru disembahyangkan, maka hukumnya berdosa. Semua orang yang wajib fardu kifayah ke atas mereka yang menyembahyangkan mayat itu. Tapi sah sembahyangnya, sah sembahyang mayat itu di dalam kubur, di atas kubur itu. Sesudah mayat itu ditanam. Jangan digali semula. Walaupun sah ditanam dulu bersembayangkan, tetapi hukumnya berdosa lah. Itu saja. Kemudian yang kelima, hukum menyembahyangkan mayat di atas kubur jika mayat itu ditanam sesudah ia disembahyangkan. Hukum menyembahyangkan mayat di atas kubur jika mayat itu ditanam tetapi sudah disembahyangkan. Artinya dia disembahyangkan di rumah, kemudian dikubur lagi, ditanam, kemudian ada lagi orang menyembahyangkan di sana. Artinya ada orang yang sempat sembahyang dia di rumah masing mati itu, sembahyang di atas kubur lagi setelah mayat itu ditanam. Maka di sini harus dan sah menyembahyangkan mayat
di atas kubur mayat yang sudah ditanam selagi ada bahagian anggota mayat itu di dalam kubur itu, yakni belum hancur kesemuanya. Artinya bolehlah ketani sembahyang mayat itu di atas kubur, walaupun yang sudah ditanam. Yang penting anggotanya tu belum lagi hancur. Tapi dalam ada Nabi bersabdanya, ketani boleh menyembahkan mayat atunya harus boleh 3 hari. Macam ketani kalau kita mengucapkan takziah kalau orang meninggal lebih kurang 3 hari. Ia punya limitnya. Itu limit ketani juga boleh sembahyang solat jenazah. Tetapi ini masalah kalau sembahyang jenazah tu mengambil masa lama. Maksudnya seminggu ke sebulan ke boleh. Ya sembahyang mayat di atas kubur itu. Yang penting belum hancur anggotanya tu. Kemudian jika sesudah hancur kesemua, maka tidak harus disembayangkan di atas kubur. Kalau sudah hancur, tak payah lagi sembayang. Kemudian tidak sah sembahyang mayat di atas kubur Rasulullah SAW dan kubur Nabi-Nabi yang lain. Kemudian yang keenam, hukum menyembayangkan orang yang mati di luar negeri. Yang disembahyang mayat yang gaib. Macam mana tu orang mati di luar negeri itu? Maka di sini harus dan sah sembahyang gaib ke atas kita bagi mayat yang berada di luar negeri dengan syarat mayat itu diketahui telah dimandikan, sama ada mayat itu berada di sebelah arah kiblat atau tidak. Artinya kalau sekiranya ketani ada keluarga tani meninggal di luar negeri, jadinya harus ketani sembahyang gaib dengan syarat mayat itu sudah dimandikan. Ini kira dikira mayat itu berada di mana, arah kiblat kah atau tidak kah, itu sudah dikira. Kemudian jauh ataupun dekat, asalkan orang yang sembahyang gaib itu menghadap kiblat. Sama ada mayat itu, yang penting mayat itu satu berada di luar negeri, yang kedua dalam negeri ketani jauh Brunei Darussalam, tapi berlainan tempat. Macam katanya daerah Tutong, ketani dah boleh, terutamanya tem COVID ini payahkan mengagai orang meninggal kan. Jadinya tani boleh sembahyang gaib walaupun ketani berada dalam negeri, tetapi di tempat lain lah, di tempat lain. Kemudian sembahyang mayat sah dilakukan di atas kubur dan sembahyang gaib dengan syarat orang yang akan bersembahyang itu mesti berada semasa matinya itu, dan semasa itu ia Islam dan mukallaf dari balik lagi berakal. Maksudnya sana sembahyang mayat dilakukan atas kubur sah ikutlah. Yang cukup tadi ada masalah-masalah kalau ditanam dulu baru sembayangkan berdosa pulang, tapi sembahyang sah. Kalau sudah sembayangkan kemudian ditanam, kemudian ada lagi orang membayangkan pun sah juga. Dan sembahyang gaib ini pun sah, yang penting ia mendengar, walaupun ia dah berada tempat itu, maksudnya mesti berada tu sekurang-kurangnya mendengar ada kematian itu. Ketani macam yang cukup tadi, tempat betani dah boleh ketani mengagak orang meninggal, limited orangnya. Kita boleh sembahyang gaib, yang penting ya Islam, mukallaf, balik lagi berakal. Kemudian tidak harus sembahyang gaib ke atas mayat yang berada di dalam negeri. Ini sebenarnya kalau ikutkan cerita, kalau ikutkan asal hukum, tidak harus sembahyang gaib kalau mayat itu berada di dalam negeri. Tapi kerana ketani ada masalah COVID ini, ketani tidak boleh ke mana-mana, tidak boleh sesukati, itu diharuskan. Itu dibolehkan. Tapi kalau sudah habis COVID, tidak boleh nih, tidak boleh sembahyang gaib. Sebenarnya ketani boleh mengagak tempat itu, walaupun jauh dari yang meninggal temurung ketani di Tutong boleh mengagak. Tapi tempat COVID tidak dapat. Kamu lihat macam contohnya, baru-baru ini ada artis ketani meninggal, Siti Sarah. Ketani tidak dapat ikut menyembayangkan, tapi tadi boleh sembahyang gaib. Itu pada masa-masa cuma inilah
yang boleh kita sembahyang gaib. Kalau ada COVID tadi tidak boleh. Kemudian tidak harus sembahyang gaib ke atas mayat. Satu orang yang hilang dalam hutan rimba, tidak boleh tuh kalau sembahyang gaib ke atas orang hilang ni di rimba. Ataupun orang yang hilang dimakan harimau atau buaya, tidak boleh sembahyang gaib. Dan ketiga, orang yang hilang di lautan, tidak boleh sembahyang gaib. Kenapa yang diharuskan sembahyang gaib? Kerana tadi lihat sana, kita tidak mengetahui sama ada hidup ataupun mati. Kalau di hutan itu hidup ke yang mati ke tadi tidak tahu. Itu sebab kita tidak boleh, tidak harus sembahyang gaib. Jika ataupun ya dimakan harimau atau buaya, tadi tidak tahu. Hilang dimakan harimau ataupun buaya, tadi tidak tahu. Jika sekiranya kita mengetahui yang telah mati, ia telah mati, tetapi kita tidak mengetahui sama ada ia telah dimandikan ataupun belum, itu saja. Artinya kalaupun yang ia mati, tetapi kita ni tidak tahu ia dimandikan ataupun belum, pun sama juga tidak harus disembayangkan sembayang gaib. Okey. Kemudian ada niatnya. Niat sembahyang gaib dengan sembahyang biasa ada bezanya. Niat sembahyang gaib dan sembahyang biasa. Kamu pun sudah ada pernah belajar niat sembahyang jenazah ni. Usalli ala hadzal mayyiti arba'at takbiratin fardhu kifayati imaman ataupun makmuman lillahi ta'ala. Itu yang biasa. Kalau niat sembahyang gaib bagi mayat lelaki, usalli alal mayyitil ghaibi, ada bertambah gaib. Arba'at takbiratin imaman lillahi ta'ala. Apa yang ada sana tu? Fardu kifayah. Itu yang ada. Saja aku sembahyang mayat gaib 4 takbir jadi imam kerana Allah Ta'ala. Itu bezanya. Saja niat sembahyang biasa, jenazah biasa, dan sembahyang jenazah yang gaib. Cuma tujuan dengan perempuan. Shalli ala mayyitil ghaibati arba takbiratin imaman lillahi ta'ala. Sajaku sembahyang atas mayat gaib 4 takbir menjadi imam kerana Allah Ta'ala. Itulah niatnya. Nampak bezanya. Kemudian bagi menanam mayat, tajuk menanam mayat. Kita lihat sana. Menanam mayat, selepas disebayangkan tadi, ada sikit isinya belum habis. Ini tajuk menanam mayat. Macam mana ni? Menanam mayat ni, satu ada pengertiannya, dua masa menanam mayat itu bila, kemudian ada lagi menanam mayat itu mengusung mayat itu. Cara menggali kubur, banyak lagi ceraian dalam tajuk menanam mayat ni. Jadi kita lihat dulu serba sedikit lah. Di mana sini yang pertama pengertian dulu, pengertian menanam mayat. Menanam mayat ialah mengubur mayat ke dalam tanah, iaitu dalamnya kadar tinggi, berdiri orang yang sederhana dengan meluruskan tangannya ke atas bagi menghalang bau mayat jangan sampai keluar dan melindungi mayat itu dibongkar oleh binatang yang buas. Artinya lubang mayat itu kamu pernah melihat kan? Bukannya indah dalam. Anggaplah carilah orang yang sederhana, tingginya tu jangan terlalu tinggi benar. Sekurang-kurangnya 5 kaki, 6 kaki, 7 kaki itulah. Yang mengangkat tangan, berdiri kemudian angkat tangan ke atas, itu tu dalamnya lubang kubur itu. Itulah menanam mayat. Yang penting baunya tu indah ke ciuman, bau busuk. Kemudian masa menanam mayat. Menanam mayat ini boleh dilakukan pada bila-bila masa. Artinya sebelum-belumnya janganlah sampai terlampau lama menanam mayat ini. Sehari ini meninggal, dalam berapa jam sudah dilaksanakan menanam mayat itu. Selesai semua itu ini,
di tanah mayat. Ada orang juga meninggal patang dilaksanakannya pagi, boleh juga. Ada yang meninggal nunggu 2-3 hari. Kadang-kadang menunggu ahli keluarga yang baru balik daripada luar negeri itu untuk ikut menghadiri itu, boleh juga. Yang penting jangan lama, jangan terlalu lama. Sedangkan Nabi dikuburkan dalam masa 3 hari baru dikuburkan. Kenapa? Masa itu dalam memilih calon khalifah yang pertama itu dalam Islam. Kemudian tajuk mengusung mayat. Tahu mengusung mayat tadi? Membawa mayat itu ke kubur. Macam mana tuh? Sini ceritanya. Mengusung mayat hukumnya fardu kifayah. Ya, hendaklah dilakukan oleh lelaki sahaja. Mana ada kamu pernah melihat bini-bini mengangkat? Laki-laki je mengusung mayat tadi. Tidak kira mayat lelaki atau perempuan yang diusung dorang itu. Biasanya laki-laki yang mengangkat tuh, dan yang dorang angkat itu tidak kira mayat laki-laki kah atau perempuan. Orang yang hadir disunatkan mengiringinya agar kematian itu dapat memberi keinsafan. Kalau bertani ikutlah mengiringi sampai ke kubur. Untuk ketani menjadian lah kesadaran ketani. Macam mana ketani akan mati satu nanti. Adakah ketani macam mana dikerumuni oleh orang ramai, dihadiri oleh orang ramai. Sekiranya mayat orang dewasa, seleloknya dibawa dengan usungan keranda. Kadang bahasa ratu betul berkeranda. Bisai. Sanang membawa. Pengusung memegang setiap bucu usungan jika ia kanak-kanak. Boleh dibawa oleh seorang saja. Kadang keranda, kalau yang pakai keranda tu ramai-ramailah membawa, bukan yang 4 orang. Kadang ramai yang memegang tu. Dalam satu keranda tu ada 10. Kalau kanak-kanak yang damit dipegang saja, dibawa. Yang katanya apa tu? Diangkat saja, tidak payah pakai keranda. Kalau kanak-kanak apalagi anak yang baru lahir, itu dipegang saja. Kemudian jika kita melihat mayat yang sedang diusung ke kubur, sunat kita berdiri sehingga hilang dari pandangan atau hingga mayat itu diletakkan ke dalam kubur. Kalau boleh, kalau ketani yang dia ikut itu, ketani saksikanlah mayat itu dimasukkan di dalam van, kemudian van itu berjalan-jalan sampai ketani nampak lagi van itu. Sunatlah ketani berdiri melihat ia akan usung tu sampai tadi nampak bayangan kereta jenazah tu. Tapi jangan lupa membaca apa doa yang tadi belajar. Subhanallahilladzi la yamut. Tu doanya, doa ketika melihat jenazah. Kemudian sunat hukumnya mengusung mayat ke kubur bagi lelaki walaupun mayat itu perempuan. Artinya ketani bolehlah menghadiri mayat itu dikubur. Kemudian lagi riwayat dari Ibnu Mas'ud, katanya siapa yang menghantar jenazah maka hendaklah dia memikul pada semua tepi usungan kerana ianya adalah sunat, yakni perbuatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian kalau dia mahu, dia boleh menambah kebaikan, yakni dengan memikulnya lagi. Dan jika dia mahu, boleh membiarkannya, yakni tidak memikulnya lagi, bertukar ganti. Biasanya kalau orang mengusung mayat tadi, kadang bertukar ganti. Bukan apa? Bagi kesempatan orang lain, untuk memegang ataupun mengusung keranda tu, mayat itu tadi. Untuk mendapat pahala lah. Disunatkan membawa mayat dengan segera, tetapi jangan terlalu laju. Ini bersesuaian dengan hadis daripada Abu Hurairah radhiyallahu anhu bahawa Nabi SAW bersabda, maksudnya bersegeralah mengantar jenazah kerana jika dia orang saleh berarti kamu menyegerakannya kepada kebaikan. Itu riwayat Imam yang 7 dan Baihaqi. Kemudian kita ketika mayat dibawa keluar dari rumah, dahulukanlah kepala mayat. Kamu lihatlah keranda tu macam mana. Dalam keranda tu mayat tu kepalanya di depan ke di belakang. Pastikan di hadapan dulu. Setelah mayat berada di luar rumah, selaunya salah seorang dari ahli warisnya atau wakilnya memberi ucapan ringkas
bagi mengucapkan terima kasih di atas bantuan yang diberikan dan mohon kemaafan, dan jika si mati ada mempunyai hutang maka tuntutlah kepada ahli waris. Itulah mengenai dengan mengusung mayat, keluar mayat itu dari rumah adalah berucaplah sabar sedikit. Itulah diantara tajuk menanam mayat. Artinya setakat tani dulu isi tajuk pelajaran kata ni. Nanti lagi tani sambung. Wallahu alam bisawab.